Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Salam sejahtera. So hari ini kita akan buat satu sidang media berkaitan dengan dua kes yang berkaitan sebenarnya. Yang pertama ialah kes melibatkan Nur Haslinda binti Abdullah dan juga Muhammad Azlan bin Kamiran ataupun lebih dikenali sebagai Azlan Komeng Okay Dan juga Haslinda ni dikenali sebagai Nilam Otis. So kedua-dua mereka ni adalah plaintif yang memfailkan saman terhadap Puan Pia Nur Sofia binti Johari. Saman telah difailkan pada bulan 8 2025 dan pada uh, ketika saman difailkan telah pun sebenarnya dilaporkan oleh media. Cuma kita uh, memanggil uh, sidang media ini kerana kita nak update uh, wartawan dan juga uh, semua pihak di luar sana berkaitan dengan apakah status uh, progress kes tersebut dan kita telah memfalkan satu permohonan uh, untuk membatalkan uh, saman dan pernyataan tuntutan plaintif kedua eh, Adlan bin Kamiran ini kita falkan kerana uh, kita telah membuat uh, pemeriksaan dan kita mendapati yang uh, plaintif kedua ni adalah seorang undisjust bankrupt maknanya telah pun uh, muflis lah dalam bahasa pasalnya muflis, seorang bankrupt jadi uh, bila dia bankrupt Dia sebelum memfalkan saman Dia sepatutnya memperoleh satu sanksi Daripada Jabatan Insolvensi Jadi kita tengok dalam penyataan tuntutan tu Kita tak tak nampak Apa-apa sanksi diperolehi Jadi kita falkan permohonan Untuk membatalkan saman uh, Saudara Adlan Komeng ini Terhadap Encik Pia Atas alasan beliau merupakan seorang yang bankrupt dan uh, beliau perlu mendapatkan sanksi terlebih dahulu ok dan uh, ianya selaras dengan section 38.1 eh Akta Insolvency di mana apabila seorang bankrap nak memulakan apa-apa tindakan di mahkamah dia perlu mendapatkan kebenaran eh, daripada ketua pengarah insolvency uh, iaitu kita namakan sebagai uh, sanksi lah sanction eh dia perlu dapatkan terlebih dahulu dan yang kedua kita juga memfailkan satu permohonan iaitu permohonan untuk jaminan terhadap kos apabila satu saman difailkan plaintif memfailkan saman terhadap defendant ada kemungkinan selepas perbicaraan itu berjalan dan selesai mahkamah membuat keputusan mahkamah memutuskan untuk menolak tuntutan plaintif-plaintif dan apabila tuntutan plaintif-plaintif ditolak ianya akan ditolak bersama dengan kos jadi defendant di dalam satu-satu prosiding mahkamah, defendant boleh memfailkan satu permohonan untuk mendapatkan jaminan kos, dipanggil security for costs. Security for costs ni adalah supaya uh, plenty plenti diperintahkan untuk membayar kos awal, kos tu dibayar awal uh, dalam beberapa perkara yang mahkamah akan pertimbangkan. Dalam kes ini, uh, Cik Pia Puan Nur Sofia binti Johari memfailkan permohonan untuk security for costs. Kerana plaintif pertama ni dia adalah seorang warga negara Thailand. Eh, mana Nur binti Abdullah ni seorang warga negara Thailand. Jadi kita falkan jaminan untuk kos untuk kita proli kos sebab sekiranya uh, plaintif-plaintif kalah uh, dalam tindakan ini dan perlu membayar kos, uh, kita bimbang uh, dia tidak melunaskan kos dan dia boleh pada bila-bila masa saja meninggalkan negara. Maksudnya tak ada jaminan tu kita dapat monetary cost daripada plaintiff jadi kita minta security for cost dan sebagaimana yang kita jelaskan tadi Encik Muhammad Azlan bin Kamiran telah pun bankrupt ketika saman itu difalkan, jadi kita juga memfalkan permohonan untuk security for cost, jaminan untuk cost terhadap Encik Azlan bin Kamiran jadi itu dia punya dua permohonan yang difalkan oleh Encik eh. dan dalam dalam saman yang berkaitan kita juga tahu iaitu MSH Empire MSH Empire Resources ni Syarikat yang mana Cik Pia bekerja Syarikat yang mengeluarkan minyak Minyak S-Herb tu Yang menjadi pertikaian Dulu ada isu berkaitan dengan minyak nilam Kemudian jadi minyak S-Herb Kalau kita ingat itu dia punya fakta kes dia Jadi kedua-dua pihak mengeluarkan pernyataan Terhadap kedua-dua pihak Masing-masing exchange words Exchange pernyataan Dan membawa kepada dua saman yang berbeza iaitu MSS Empire Resources Saman Muhammad Azlan bin Kamiran Nur Haslinda binti Abdullah dan juga Nilam Ortiz Ventures kita saman tiga defendant eh? manakala dalam saman yang melibatkan Cik Pia uh, beliau disaman oleh uh, Muhammad Azlan bin Kamiran dan juga Nur Haslinda so maknanya dia ada dua saman lah. uh, juga difalkan pada bulan 8 2025 kedua saman ni duduk bulan 8 2025 dan bagi saman MS Empire ni kita uh, memfalkan satu permohonan untuk injangsi uh, bagi membolehkan mahkamah memerintahkan defendant-defendant defendant pertama dan kedua ni untuk uh, tidak lagi mengulangi pernyataan yang dikeluarkan semasa sidang media yang lepas eh, dan untuk pengetahuan semua pihak uh, dalam kes uh, Cik Pia plaintiff dalam kes itu telah pun mendapat satu perintah injangsi interim mereka dah dapat perintah injunksi interim Kita baru filekan permohonan untuk injunksi interim Injunksi interim ni adalah di mana Apabila injunksi diperolehi oleh pihak plaintif Oleh uh, Nilam Otis dan juga Cik Azlan Komeng ni Terhadap Cik Pia Cik Pia tidak boleh mengulangi dan mengeluarkan penyataan Yang apa yang dinyatakan dalam penyataan tuntutan Penyataan-penyataan yang dikatakan fitnah itu Yang didakwa sebagai penyataan fitnah itu tidak boleh diulangi Itu pentingnya injunksi interim Biasanya dalam kes saman fitnah bila kita failkan saman uh, pihak plaintif akan filekan satu permohonan untuk dapatkan injunksi interim menghalang defendant daripada mengulangi pernyataan-pernyataan tersebut dan defendant memadam semua pernyataan itu sehinggalah mahkamah buat keputusan sama ada pernyataan-pernyataan yang dipelitkan ataupun yang diterbitkan itu berusur fitnah ataupun tidak so mereka dah dapat uh, injunksi dalam kes ini MSN Empire juga baru memfailkan permohonan untuk injunksi dan selain daripada itu bagi kes uh, MSS Empire Resources terhadap Azlan Kamiran dan Nuhasinda binti Abdullah ni dan juga Nilam Otis Venture defendant ketiga Nilam Otis Venture ni telah memfailkan satu permohonan untuk membatalkan saman sebab uh, Nilam Otis Venture ni mendakwa mereka tidak ada kaitan dengan pernyataan yang diterbitkan cuma mengapa Nilam Otis Venture ni di dijadikan pihak sebab perniagaan uh, Nur Haslinda binti Abdullah ni bila kita buat pemeriksaan di TikTok uh, penjualan minyak yang dikeluarkan oleh uh, Nilam Ventures ni dia buat penjualan itu dan pembayaran itu akan pergi kepada Nilam Otis Ventures dalam dia punya apa ni uh, beg kuning dalam beg kuning tu bila kita klik beg kuning tu dia akan pergi kepada pemilik perniagaan tu pemilik perniagaan yang menjual produk-produk yang sedang dijual oleh uh, Puan Nur binti Abdullah ataupun Nilam Otis ni, dia pergi kepada Nilam Otis Ventures and that explain kenapa kita namakan dia sebagai uh, defendant ketiga tapi mahkamah akan putuskan lah sama ada defendant ketiga ni uh, wajar dikekalkan sebagai defendant ataupun dibatalkan dikeluarkan sebagai defendant, kemudian telah pun difailkan jadi itu dia punya um, apa ni update lah berkaitan dengan apa yang berlaku dan uh, dari segi status kes untuk kes Cik Pia ni uh, mahkamah telah tetapkan satu uh, tarikh perbicaraan telah pun ditetapkan iaitu pada uh, 13 hingga 13 dan 14 hari bulan 5 eh maknanya perbicaraan untuk kes ini telah ditetapkan pada 13 dan 14 hari bulan 5 2026 dan mahkamah juga tetapkan satu pengurusan kes pada 6 hari bulan 5 2026 untuk memastikan pihak-pihak mematuhi arahan PTCM iaitu memfailkan semua ikatan dokumen isu untuk dibicarakan fakta-fakta dipersjui dan sebagainya maksudnya kalau kalau pihak-pihak uh, mematuhi arahan mahkamah dari segi pemfailan semua dokumen-dokumen perbicaraan perbicaraan akan dijalankan pada 13.5 2026 dan 14.5 2026 dia tetapkan 2 hari tapi mahkamah biasanya kalau saksi ramai 2 hari tak cukup mahkamah akan bagi satu tarikh lain maknanya untuk sambung bicara dan manakala bagi kes MSH Empire ni dia belum lagi ditetapkan perbicaraan pengurusan kes pada 26 hari bulan 12 2025 iaitu untuk arahan pemfailan ikatan dokumen dan lain-lain dan selepas arahan ini mahkamah biasanya akan tetapkan tarikh PTCM seterusnya pengurusan seterusnya ataupun mahkamah boleh terus tetapkan tarikh perbicaraan jadi itu dia punya update eh. dan um, jadi itu saja berkaitan dengan kedua-dua kes dan kita nak maklumkan tentang pemfailan uh, permohonan untuk membatalkan saman terhadap defendant kedua tadi dan juga jaminan kos kerana kita mendapati status Uh, kebengkrapan uh, saudara Azlan Komeng. Baik.